Assalamualaikum. Hari ini topik kita berkaitan dengan asal-usul kisah Hajarul Aswad. Jadi Hajarul Aswad asalnya perkataan daripada bahasa Arab. Hajar sendiri bermaksud batu dan Aswad sendiri bermaksud hitam. Jadi bila kita gabungkan Hajarul Aswad maka bermaksud batu yang hitam. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hajar Aswad telah diturunkan daripada syurga dan ianya berwarna putih seakan-akan putih yang susu. Kemudian berubah menjadi hitam kerana kotoran dosa anak Adam tu sendiri ketika mana mencium dan menyentuh batu Hajarul Aswad tu sendiri. Dan batu Hajarul Aswad pada asalnya bila mana diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat bercahaya, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah menutup nur cahaya daripada batu Hajarul Aswad sendiri kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr Al-As, kata Nabi, sesungguhnya Hajarul Aswad dan makam ataupun makam Ibrahim merupakan dua permata daripada syurga dan Allah telah menutup cahaya nur cahaya kedua-dua batunya kerana jika tidak ditutup, nescaya ianya akan menerangi daripada timur dan barat. Dan batu Hajarul Aswad terletak di arah timur Kaabah dan menjadi tanda arah ataupun checkpoint bagi jemaah-jemaah haji kita ataupun jemaah-jemaah umrah. Bila dia nak tawaf, maka di situlah menjadi checkpoint permulaan dan di situ jugalah menjadi checkpoint perakhiran. Dan ada riwayat yang mengatakan ketika mana Nabi Adam AS telah diturunkan ke bumi, maka Nabi Adam ni rindu kepada syurga. Maka Allah SWT telah menurunkan satu batu daripada syurga, iaitu batu Hajarul Aswad. Dan disambung juga kisah pada zaman Nabi Nuh AS, kan Adam, Idris dan Nuh. Pada zaman Nabi Nuh AS telah berlaku banjir yang sangat besar yang kita telah ceritakan pada video-video yang sebelum ni. Dekat situ berlaku banjir yang sangat-sangat besar, maka Allah SWT telah mengangkat batu Hajarul Aswad sendiri ke langit dan telah meninggal akan sisa binaan Kaabah itu sendiri. Dan disambung pada zaman Nabi Ibrahim AS yang ingin membuat binaan semula Kaabah tersebut dengan dibantu oleh anaknya iaitu Nabi Ismail AS. Dan kalau kita tengok dalam kitab tafsir Tabari, bahawa ketika mana Nabi Ibrahim selesai membuat binaan Kaabah, maka Nabi Ibrahim ini menyuruh anaknya Nabi Ismail untuk mencari batu untuk diletakkan di Kaabah. Maka Nabi Ismail pun pergilah mencari ke sana ke sini. Selepas mencari, maka Nabi Ismail ini memberi batu yang dicarinya kepada Nabi Ibrahim AS. Kemudian Nabi Ibrahim tanya kepada anaknya, wahai Ismail, kamu dapat daripada mana batu ini? Jawab Ismail, batu ini telah diturunkan daripada langit oleh Jibril AS. Dan seterusnya disambung kisah pada zaman Nabi Muhammad SAW ketika mana berlakunya banjir pada zaman tersebut. Ini zaman sebelum Nabi diisytiharkan kerasulannya, sebelum Nabi umur 40 tahun. Ketika itu berlaku banjir di kota Mekah dan kabilah-kabilah pada ketika itu mengalihkan batu Hajarul Aswad kerana nak bina semula binaan Kaabah dengan baik, dengan sangat cantik semula. Jadi selepas sahaja binaan itu selesai, maka kabilah-kabilah ini berebut di antara satu sama lain, siapakah yang berhak untuk meletakkan batu Hajarul Aswad di tempatnya. Kabilah ini kata, akulah yang berhak. Dan kabilah ini kata, akulah yang berhak. Dan masing-masing mengaku mereka ini berhak untuk meletakkan batu Hajarul Aswad. Jadi mereka berebutlah di antara satu sama lain. Kemudian selepas daripada itu, datang Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Nabi Muhammad SAW masih lagi berusia 35 tahun. 5 tahun sebelum kerasulan Nabi Muhammad SAW. Jadi dengan kebijaksanaan Nabi lah, Nabi meletakkan batu Hajarul Aswad dengan kain yang 4 segi. Jadi setiap kabilah ni memegang penjuru-penjuru kain tersebut, maka Nabi Muhammad SAW lah yang berhak meletakkan batu Hajarul Aswad di tempatnya kerana pada zaman itu, pada ketika itu, Nabi telah pun digelarkan sebagai Al-Amin oleh penduduk-penduduk Mekah pada ketika itu dan tidak ada bantahan ketika mana Nabi meletakkan Hajarul Aswad di tempatnya.